Assalamualaikum dan salam kecemerlangan semua. Saya Cikgu Atikah daripada PT PAN. Untuk video kali ini, sama-sama kita akan belajar subjek matematik tahun 5. Topik 11, tajuknya ialah poligon sekata. Sekarang kita lihat dulu kepada ciri-ciri poligon sekata. Terdapat 4 ciri-ciri poligon yang sekata. Yang pertama ialah sisi yang sama panjang. Yang kedua, sudut pendalaman yang sama. Yang ketiga, bilangan sudut mestilah sama dengan bilangan penjuru. Dan yang keempat, bilangan paksi simetri mestilah sama dengan bilangan sisi. Sekarang kita lihat pula kepada bentuk poligon sekata yang pertama, iaitu segitiga sama sisi. Segitiga sama sisi mempunyai 3 sisi yang sama panjang, 3 penjuru, 3 paksi simetri, 3 sudut pendalaman yang sama dan sifar perpenjuru. Perpenjuru di sini ialah garisan lurus yang menghubungkan dua penjuru yang bertentangan. Jadi di sini untuk segitiga sama sisi tiada garisan lurus yang boleh menghubungkan dua penjuru yang bertentangan. Jadi disebabkan itulah segitiga sama sisi mempunyai sifar perpenjuru. Bentuk poligon sekata yang kedua ialah segi empat sama. Segi empat sama mempunyai 4 sisi yang sama panjang, 4 penjuru, 4 paksi simetri dan juga 4 sudut pendalaman yang sama dan juga mempunyai 2 penjuru. Bentuk poligon sekata yang ketiga di sini ialah pentagon. Pentagon mempunyai 5 sisi yang sama panjang, 5 penjuru, 5 paksi simetri, 5 sudut pendalaman yang sama dan 5 penjuru. Untuk bentuk poligon sekata yang seterusnya ialah heksagon. Heksagon pula mempunyai 6 sisi yang sama panjang, 6 penjuru, 6 paksi simetri, 6 sudut pendalaman yang sama dan juga 9 penjuru. Bentuk poligon sekata yang seterusnya pula ialah heptagon. Heptagon pula mempunyai 7 sisi yang sama panjang, 7 penjuru, 7 paksi simetri, 7 sudut pendalaman yang sama dan 14 penjuru. Bagi bentuk poligon sekata yang terakhir ialah di sini oktagon. Oktagon pula mempunyai 8 sisi yang sama panjang, 8 penjuru, 8 paksi simetri, 8 sudut pendalaman yang sama dan juga 20 penjuru. Kita akan sampai di sini sahaja. Kita akan jumpa dalam video yang seterusnya. Sekian, terima kasih.